Pia, tu kat poket, kat poket. Poket jam busu tu. Jam. Lagu Ultraman. Nyanyi lagu Ultraman 7 jam. Jap. Jap. Aduh, mati. Satu, dua, tiga. Jepun. Jing, jing, jing. Anak, saking dah. Jam kuat terpengaruh. Kuat terpengaruh Ultraman. Hero, Hero 7, GoPro Hero 7. Hero 7. Kenapa bapa tak bagi jadi Hero 7 tu? Hero 7 yang bapa dah rosak. Hero 8 tu pun dah rosak ah. Ultraman ni. Alah, kau dah je tak nampak. Nak rakam apa tak nampak? Alah, tapi ni benda tu nampak. Hero 7. Cik nak nyanyi, nak nyanyi Ultraman ke? Nah. Tak. Cepat, battery ada lagi sikit. Nyanyi cepat. Dah nyanyi lah, besar. Hero 7. Cik tadi dah pemandu pelancong. Mana? Guys, hari ni. Jangan tolak tu sampah cik, tu. Cik, tekan guys, besok hari jadi cik. Eh, dah dekat dah. Yelah, besok lah. Tomorrow is my birthday. Eh, dah dekat dah. Malam ni, malam ni. Eh, Papa. Cepat dengan guys. Cepatlah, guys. Pa, apa itu? Mana? Tu. Awal. Cepatlah, cepat. Bateri nak habis. Guys. Pandang-pandang, guys. Guys, guys. Besok. Besok. Hari jadi jam. Hari jam. Jadi jam. Malam ni. Malam ni. Cik nak potong kek. Malam ni, cik nak potong kek. Guys, nak bagi hadiah ke? Guys. Tak nak ayah hadiah ke? Cik nak excavator dengan Ultraman. Cik nak excavator dengan Ultraman. Masih rumput satu. Tak malu minta orang. Gas baik kan? Masih rumput satu guys. Okey lah. Cik nak gimana ni? Ultraman. Ultraman. Tiger. Ultraman. Blue Tiger. Vince Tiger. Ultraman. Ya. Ultraman 3 Dino Ultraman. Ultraman apa lagi ya? Apa lagi? Lupa lah. Lupa. Ultraman 5 Ultraman Taro Ultraman. Mana ada Ultraman 5? Royal. Ada lah. Ada kan Ju? Ha. Ultraman budak. Ultraman 50. Ultraman 50. 50 macam mana je nombor dia? Cepat lampu mic tu hidup. Mana? Hidup. Of course. Hidup. Good. Hidup. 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 Macam mana? Hidup. Hidup. Lambat tutup. Hidup. Hidup monyet. Tutupnya cepat-cepat. Hidup. Hidup. Lama. Hidup. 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 Cep, cep. Besok, cep kena baca crop. Macam Mel dengan kakak. Cep baca. Aba. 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 Mel, Mel. Macam Mike. Mel. Aba. Mel suka baca cep. Hidup. Macam ni.
masuk parit nanti. Ha. Macam mana? Papa guna. Mana? Papa guna, guna. Masuk dalam parit nanti. Ha, kereta cem macam mana nak keluar kan? Beho tak ada. Beho. Skibiter dia. Ha, beho je yang boleh keluarkan kereta cem dalam parit. Skibiter boleh. Papa Ken. Ken apa? Ken. Keling. Keren. Guna. Ken. Ken apa? Keren. Oh, nanti kalau kereta kita masuk dalam parit, keren boleh tarik. Keren rupanya. Yang nak cakap. Air keren, dah keren. Tahu tak? Dah keren air. Ha, gitu. Keren, ma. Keren. Keren, jem. Keren. Keren, jem. Keren, jem. Hello. Bukan ni. Keren. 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 Bukan keren. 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 Okay guys, kita dah menghampiri tempat yang kita tuju. Sikit je sampai Pak kata cem. Ah, dia suruh kau naung dalam parit. Separit je. Pak, naung pak. Ha. Ha, ha, separit nanti. Ha. Nanti kain yang kat ni. Apa batu? Nanti kau naung tu ke sini. Kalau kalau kau naung nanti ongin, ongin nanti. Cem, cem duduk situ je, kena bawah je. Nanti YouTube marah cem nanti. Ayu. Itu tak lagi duit. Tujuh timur. Cah! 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 Tuing! Cem, nyanyi cem. Tuing! Nyanyi Hero 7. Hero 7. Apa apa nyanyi lah. Hero 7! Hero 7! Siap-siap, siap-siap, Ibon! Habis yang betul macam mana? Ding, ding, ding! Aro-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 ro
Ah, ini. Arab nak hero 7. Betul. Ayah jangan semula jam. Ting ting ting. Ah, ting ting dah. Satora. Satora. Ano 7. Seven. Seven. Oh, seven. Yeah. Sure. Seven. Papa suka belial. G. G.